Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah melimpahkan rahmat dan kurnianya kepada kita semua. Selawat serta salam kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Baik. Video untuk saya kali ini ketika orang Kristian cuba menampilkan diri untuk menjawab soalan saya. Ya, macam seperti video-video sebelum ni. Ada yang sok-sok berani kata orang gitu kan. Alhamdulillah lah, sekurang-kurangnya ada yang menjawab dan mengakui kenapa kabur. Ya, saya tidak. Dan akhirnya malah kabur dia. Tapi saya jawab, kita membaca Injil dan membaca Al-Quran bagi orang Kristian, memahami apa itu Allah dan Yesus Kristus, apa itu Roh Kudus. Ni saya minta sangat ni dia menjawab dengan Roh Kudus. Dan saya waktu tu video ni saya nak edit lama dah, tapi saya dengan sibuknya dengan pekerjaan, jadi dah sebenarnya 2 minggu dah video komen ni, tapi tak ada nak upload waktu tu. Tapi di sini saya nak tegaskan kepada Kristian kan, kalau tak berani jawab kan, okey saya nyerah. Jangan kabur, jangan lari, kita jawab santai. Ini kan hanya sebuah soalan. Soalan saya mudah aja. Anda dah mengenal Allah Bapa, Sang Bapa di syurga. Anda dah mengenal Yesus pembawa firman. Jadi persoalan saya itu, anda memilih siapa? Anda menggunakan dalil Yohanes ayat 10 skop 30 tak silap saya. Tu. Aku dan Bapa adalah satu. Bila ditanya Bapa di syurga itu Tuhan, is the God. Pembawa firman juga Tuhan. Jadi ada 2 Tuhan. Tapi kalian mengatakan ada satu Tuhan, esensi sama. Okey, 1 tambah 1 1. Tapi mereka mengatakan 1 kali 1 1. Macam tu. Jadi duk satu saya nak cari yang satu tu. Apa yang anda faham apa itu istilah satu? Kan? Kalau satu antara 2, yang mana anda pilih? Kan? Allah Bapa ataupun Yesus Kristus yang anda untuk disembah. Maka anda memakai dalil macam mana pun, nanti itulah tabiat kalian orang Kristian. Kalian membaca Injil, kalian sendiri yang tidak faham. Kan? Saya meminta apa itu satu. Dan aku dan Bapa adalah satu. Jadi saya ingin mencari yang satu di fikiran anda. Apa itu yang satu? Anda menyembah Yesus ataupun anda menyembah Allah? Kan? Baru beberapa komen dah lari. Ya, udah kabur. Okey, thank you komentarnya. Tak serulah. Kan? Kami umat Islam mengenal siapa itu Allah, siapa itu Muhammad SAW. Dan Nabi Muhammad SAW adalah utusan Allah, dan Allah itu adalah Tuhan semesta alam. Allah Subhanahu Wa Taala, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jadi saya menanyakan kepada anda, anda memilih yang mana sebenarnya dalam agama Kristen? Okey, sebab tu saya komen di bawah tu kan, video yang saya tunjukkan ini. Saya komen, saya tanya dia secara mudah untuk memahami kan, Bapa, Roh Kudus dan Yesus, 1 tambah 1 atau 1 kali 1 kali 1 1. Jadi saya minta anda pilih yang mana dalam hidup anda kan. Anda memilih Yesus Kristus ataupun Allah Bapa.
yang berada di syurga. Jadi bila saya menegaskan tak payah pakai dalil sebab anda dah mengenal Allah Sang Bapa melalui Injil, jadi ikut pada fikiran dia. Supaya apa? Supaya tak lari konteks. Okey, cantik juga tadi dia. Yohanes ayat 10:30, aku dan Bapa adalah satu. Tapi bila kita mempersoalkan satu ayat daripada Yohanes, dia cuba menampilkan dalil yang lain tu bagus. Tapi masalahnya nanti benda ni tak habis. Dan kita nak straight to the point untuk mencari apa itu istilah satu. Jadi sebenarnya di fikiran Kristian tu tak ada apa pun kan, kerana mereka mengimani tu tidak masalah kan. Cuma ramai, bukan kami tak terima sebenarnya cara pemikiran kalian, tapi cara kalian mengamalkan tu menyebabkan kami tak terima. Apa dia? Kan? Anda mengaku ada dua Tuhan. Yesus Kristus pembawa firman itu adalah inkarnasi daripada Tuhan. Kemudian Allah Bapa yang berada di Armageddon, yakni syurga, adalah Tuhan. Jadi anda menyembah Yesus sedangkan anda tidak menyembah Tuhan. Anda menganggap Tuhan itu adalah Yesus. Sebab tu kami umat Islam tak mampu menerima cara pemikiran kalian. Minta maaf sangat sebab kalian itu tak ada apa pun kan? Kalau korang beriman dengan Yesus Kristus, bermakna korang beriman dengan Allah. Betul. Kemudian anda menyembah Yesus, tapi anda tidak menyembah Allah, ngaku-ngaku menyembah Allah. Sebab tu konteks saya kali ini menanyakan, anda memilih yang mana sebenarnya untuk disembah? Yang kamu sembah bapa atau anak? Okey, jika diberi pilihan, anda pilih yang mana? Tiba-tiba lari. Okey, saya nak buat terjemahan secara saya lah kan. Seandainya anda memilih Allah kan, Sang Bapa di syurga, anda sembah Allah, anda mengamalkan tu, berarti anda Muslim, anda Islam, anda adalah pengikut Yesus atau Isa Al-Masih, Isa Mesias. Okey, faham? Kenapa? Kerana kami pun membuat macam tu juga. Kami seorang Muslim, kami menyembah Allah. Oh, kalian sembah batu berhala, sembah Kaabah, sembah Hajar Aswad, cium Hajar Aswad, seperti MKC pernah, si Kucuk pernah memviralkan tu. Tak. Seandainya Kaabah tu, okey, Kaabah tu tak ada di sana, dicuri ke atau tak pernah ada Kaabah, hanya situlah arah kami, kiblat kami. Mana satu arah yang orang kata kalau kompas itu utara lah, takkan berubah. Utara pergi ke selatan, utara pergi ke timur. Begitulah kami mengikut panduan dahulu kan. Ketika Rasulullah SAW berhijrah ke Madinah, arah kiblat tidak di Mekah, di Baitul Maqdis. Ketika orang Yahudi sombong terhadap Rasulullah SAW, maka Allah perintahkan tukar kiblat ke arah Mekah. Maka waktu itu ada sahabat Nabi yang ragu tentang kenabiannya dan meninggalkan ajaran Nabi Muhammad SAW. Ada segelintir sahabat. Baik, lanjut yang tadi. Seandainya anda memilih Allah, menyembah Allah, berarti anda Muslim. Seperti kami. Kami menyembah Allah. Yang kalian klaim pula, oh kami dulu sembah Allah, baru kalian. Lah, kau siapa cakap itu? Tapi nak cerita di sini, anda milih mana? Allah atau Yesus untuk disembah? Seandainya anda memilih Allah, anda Muslim seperti kami. Ya, kerana kami tidak menyembah Nabi. Kami menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau anda memilih pilihan kedua, anda memilih Yesus untuk disembah, berarti itulah ajaran kalian. Kalian bukan Muslim, kalian Kristen. Ngaku-ngaku nyembah Allah melalui Nabi Yesus ataupun utusannya,
tapi anda menyembah makhluk. Sedangkan ketika iblis mencobai Yesus di Seloprah dalil itu, dan Yesus mengatakan kepada iblis, sembahlah Allahmu, sesungguhnya dia lebih berkuasa daripada aku. Dan aku dalam firman lain, ayat dalam Injil menceritakan, sesungguhnya aku tidak dapat berbuat apa-apa tentang diriku sendiri. Berarti dia bukan Tuhan. Itu pun tak boleh tangkap ke? Ayo. Tapi di sini saya menegaskan, jikalau anda memilih Yesus dan buang bapa, berarti begitulah agama Kristian, yang konon-konon nyembah Tuhan yang satu. Satu kali satu. Bermakna Allah dalam konteks Injil adalah sebuah umpan untuk menarik orang-orang di seluruh dunia untuk menyembah Yesus Kristus. Jadi sebenarnya ramai sekarang ni perbincangan penggunaan perkataan Allah dan Rasul. Sebenarnya dalam Injil asal dahulu bahasa Aramaik atau Ibrani, yang ada sekarang ni Aramaik dah banyak hilang. Elohim Allah, Hasim Allah, yang itulah yang saya ingat. Lagi satu, kalau perkataan Rasul tu apa? Apolis. Sebab saya tak pandai belajar bahasa kan. Jadi kalau anda katalah Hasim bapa kepada Yesus, mesti agak kekok sikit lah. Bukan kekok sikit, memang ramai orang tak kenal siapa itu Hasim, mengapa kena sembah Hasim, sedangkan ada anak nama Hasim, kan? Jadi kesimpulannya, kenapa ada nama Allah dalam Injil kalian? Itulah ajaran yang kalian cuba mempromosikan kepada kami. Perkataan Allah dan Hasim itu adalah oknum yang sama sebenarnya, yakni Tuhan Yesus dan Tuhan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan Yesus tu Tuhan, tapi Tuhan Yesus bertuhankan Allah, bukan Allah bertuhankan Yesus. Seperti Ibrani ayat 1:8, mana 1:8, tatahmu ya Allah. Kok Yesus dipanggil Allah? Allah memanggil Yesus tu Allah? Menyembah sesama sendiri? Tidak. Jadi di sini adalah konteks saya nak buat, supaya anda semua, insya-Allah Allah beri hidayah. Saya doakan untuk mengenal apa yang ada isi dalam Injil dan memahami apa ajaran yang kalian pegang. Jadi kalau ditukarkan ayat dalam Injil tu Allah kepada Hasim, Elohim, berarti tidak ada ramailah pengikutnya. Kerana orang tak kenal dah siapa itu Hasim, siapa itu Elohim, dan siapa itu Apolis, iaitu Rasul. Saya lupa dah nama, Apolis ke Apolit tu. Dan tak ada masalah bagi saya. Seperti mana berlaku di Indonesia Tapi buat masa ni negara saya aman, alhamdulillah. Seandainya berlakulah hal-hal yang macam ni, insya-Allah saya akan menampilkan diri. Dan kalau tak ada orang pun, saya akan buat video menegaskan apa yang kalian anuti. Dan yang ada Injil di Malaysia pun hanyalah terjemahan kitab suci, terjemahan Indonesia. Okey. Gitulah kenapa ada nama Allah dalam Injil. Terjemahan dahulu telah salah membuat. Bagi saya itu salah membuat. Mereka salah buat, mengambil ayat suci Al-Quran, perkataan Allah dan Rasul, letakkan di dalam Injil. Jadi begitulah, ramai umat Islam yang banyak terpesong, ada ramai orang Kristian yang sedar, dan ramai lagi pengikut yang memegang pada Injil. Jadi begitu. Okey, sampai sini sajalah channel saya. InsyaAllah jumpa di next video. Ada yang terbaru lagi. Sebenarnya sebanyak ketinggalan dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Tuhan. شكرا يا